kanan sekali, kereta tu dah habis kanan dah tu rasanya. Fuyo! Fuyo! Wow, terrornya awak, V.E. Awak tahu tak saya rakam ni, kebetulan saya rakam ni. Awak tahu tak saya kenapa kami lambat tadi? Sebab tunggu dua biji kereta sangkut ke depan tadi. Wow, hebatnya. Kereta mahal-mahal memang ada kelebihan macam ni eh, potong-potong macam ni. Oh, hebatlah awak. Ish. Terima kasih kerana bolehlah saya buat konten. Nombor plate awak terang-terang kot. Saya kan dengan rakam ni. Kalau dekat dashcam memang saya tak berapa nak rajin nak download kan. Tapi adalah konten saya untuk hari ni yang ya, yeah, ada masalah sikit dekat RFID tadi. Ha, lepas tu kebetulan ada kereta mahal tu lalu. Mahal sangat tu kan lalu. Potong terus tadi dekat laluan RFID tadi. Jadi nampaklah ya, yang betul lah, otak dia tak sama level dengan harga kereta dia yang lambang-lambang macam tu kan. Itulah, terang buat tu. Ish. Itulah guys, jangan jadi macam tu eh. Bye.